Ha. Kalau dulu kita bagi contoh, orang pergi sembahyang rumah bakal pak tu. Kan? Ajaklah kawan kau tu datang, kata dia. Betul kan? Dulu-dululah, dulu-dulu contoh gitu. Jadi bila pergi rumah bakal pak tu ni, elok gini, behave tu. Kalau sembahyang tu, Masya Allah, tertib dia, tumakninah tu komplit. Takbir tu ngam. Allah. Oh, betul-betul bawah telinga tu. Juga sembahyang seorang-seorang. Kat pusat tu. Allah Akbar. Takbir intikal tak angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Itulah sekali angkat tangan. Tapi misal pergi rumah tu, bukan tu. Bakal pak tu. Kemain lagi. Allah. Makna kerana dia melihat. Ha. Yang pertama. Yang kedua kata Nabi SAW. Fa'illam takun tara. Fa innahu yara. Kata Nabi, kalau kau tak melihat Allah dan kau takkan dapat melihat pun, maka ketahuilah fa innahu yara, bahawa sesungguhnya Allah melihat. Yang ini yang payah ni, tuan-tuan. Kita ni cakap bolehlah, tapi nak rasa tu payah. Nak rasa Allah melihat kita. Ke macam mana? Boleh rasa? Contoh. Kita ni orang bawa kenderaan. Macam mana rupa kita bawa kenderaan ketika ada polis dengan tak ada polis? Sama kelik? Baik. Nampak polis, terus tarik. Apa nama tu? Seatbelt tu. Tapi biasanya kalau tarik seatbelt masa polis ada, memang tak jumpa-jumpa dia punya lubang. Tak masuk-masuk, mana nak letak. Lah kali kepit je lah kepit. Macam tak biasa pula. Tak, maknanya berbeza keadaan kita ketika dilihat, ketika kita melihat. Kalau tak ada polis kan, relax aja. Jembek tak pakai, pakai telefon. Tengah mandu, nampak polis. Dicampaknya telefon. Walhal, polis tu kan tengok dia pun. Nampak kereta peronda je. Dia tak tahu. Polis tu pun sedang cakap dalam telefon. Seolah-olah. Tuan-tuan boleh faham lah.